Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 39 kes baru jangkitan COVID-19 disahkan kemarin yang membawa jumlah keseluruhan kes kepada 15,283 orang. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan, memaklumkan perkara tersebut semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 terdapat empat kluster baru telah dikenal pasti yang melibatkan 26 kes. Kesemua kluster-kluster ini merupakan kluster kediaman di mana satu daripadanya iaitu kluster Rajia Interior dan Construction Sendirian Berhad adalah kluster rumah yang menempatkan pekerja-pekerja syarikat berkenaan. Sebagaimana yang tertera di skrin sekarang, 6 kluster telah ditutup setelah tidak ada kes dikesan di dalam kluster berkenaan selama 28 hari. Oleh yang demikian, jumlah kluster yang aktif adalah 104 kluster. Manakala terdapat 8 kes baru yang masih dalam siasatan bagi mengenal pasti sumber jangkitan. 60 kes telah disahkan sembuh. Dalam pada itu, Kementerian Kesihatan telah membuat perkiraan semula dan ingin membuat pembetulan mengenai jumlah kes aktif yang sedia ada pada masa sekarang yang mana jumlah kes aktif ialah sebanyak 298 kes. Di kalangan kes-kes yang sedang ada dalam rawatan sekarang, satu kes adalah dalam kategori 5 yang sedang dirawat di unit rawatan intensif dan memerlukan bantuan mesin pernafasan ataupun artificial ventilation serta bantuan mesin tambahan heart lung machine ataupun ECMO. Sementara itu terdapat satu kes lain dikategorikan dalam kategori empat iaitu yang di bawah pemantauan rapi dan memerlukan bantuan oksigen. Dalam tempoh 24 jam yang lalu, sebanyak 4,411 sampel telah diuji bagi virus SARS-CoV-2 yang membawa jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 kepada 653,559 ujian. Menteri Kesihatan turut mengongsikan pada 8 Disember 2021, 5,054 orang telah menerima suntikan vaksin COVID-19, termasuk 4,628 orang kalangan remaja berumur 12 hingga 17 tahun. Jumlah orang yang menerima satu dos vaksin COVID-19 ialah 404,707 orang, iaitu 94.1% daripada jumlah penduduk negara. Manakala 367,276 orang telah melengkapkan dua dos vaksin COVID-19 iaitu 85.4% daripada jumlah penduduk negara. Bagi operasi peralihan yang dijalankan dari jam 10 malam hingga 4 pagi, sebanyak 6 pelanggaran arahan telah dikeluarkan denda kompan di seluruh negara di mana 4 daripadanya adalah pelanggaran arahan untuk berada di rumah. 17 anak damit telah lahir pada 1 Muharram 1443 Hijrah. Kemarin diadakan majlis penyampaian hadiah kepada anak-anak damit yang lahir sempena sambutan awal tahun 1443 Hijrah peringkat negara. Majlis berlangsung di Kementerian Hal Ehwal Ugama, Jalan Dewan Majlis. Hadiah barang keperluan anak damit bernilai RM200 dan buku ugama daripada Kementerian Hal Ehwal Ugama disampaikan oleh Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Bahrom bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama dan Awang Maswadi bin Haji Mohsen, Setiausaha Tetap Kementerian Kesihatan. Setiap anak damit juga menerima akaun simpanan Purpose Saver Education RM200 dan barang keperluan anak damit daripada Tabung Amanah Islam Brunei Taib serta Nur Saving 250 dan hadiah anak damit daripada syarikat takaful Brunei Darussalam Sendirian Berhad dan anak-anak syarikatnya. Majlis serupa juga diadakan di Sekolah Ugama Paduka Seri Begawan Sultan Omar Ali Saifuddin, daerah Belait yang penyampaiannya disempurnakan oleh Awang Haji Muhammad Rosli bin Haji Ibrahim, setiausaha tetap Kementerian Hal Ehwal Ugama. Isu-isu kontemporari umat Islam dalam suasana COVID-19 masa kini dibincangkan secara maya semasa seminar antarabangsa perundangan Islam dalam masyarakat kontemporari 2021 Islak 2021. Seminar dianjurkan oleh Fakulti Syariah dan Undang-undang Universiti Islam Sultan Sharif Ali UNISA dengan kerjasama Fakulti Pengajian Kontemporari Islam FKI Universiti Sultan Zainal Abidin, Uni SZA Malaysia. Antara yang menyertainya, Dr. Haji Nur Arfan bin Haji Zainal, Rektor UNISA. Dengan tema Kesejagatan Perundangan Islam dalam menongkah arus pandemik COVID-19 dan norma baharu, seminar mengungsikan hasil penyelidikan dan dapatan kajian para ahli akademik, sarjana Islam serta pemain industri yang dapat mencetuskan idea-idea idea baru dalam menyelesaikan dan memperkasakan perundangan Islam dalam situasi dan pasca COVID-19. Sempena Brunei December Festival 2021, Universiti Teknologi Brunei dengan kerjasama Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan menganjurkan Brunei Coding Conquest di bawah kluster teknologi digital dan ICT. Pada tahun ini ia dikendalikan oleh syarikat Grominda Sendirian Berhad dan sebagai pembedah cara pertandingan. Dalam temu bual secara maya, pengurus projek bagi Brunei Coding Conquest menjelaskan pertandingan hackathon tahun ini diadakan selama dua minggu dan para peserta diberikan penyata masalah dan seterusnya menyediakan penyelesaian berdaya maju dan berbentuk aplikasi. Sepanjang acara dijalankan, para peserta diharap dapat menggunakan peluang untuk belajar meluaskan pengetahuan terutama sekali dalam bidang teknologi walaupun pengetahuan mereka ada uh, basic ah uh, mereka akan uh, bekerjasama dalam kumpulan mereka akan membawa uh, mungkin kemenangan. Salah ha, satu aplikasi yang dicetak pada dalam pertandingan ini akan menjadi perusahaan atau perniagaan Mana tahu ah. Uh. Uh, hmm. Tapi apapun keputusan di penghujung pertandingan ini diharapkan uh, para, para peserta bukan saja Memperolehi kemahiran yang baru tapi bukan saja dalam pertandingan ini menggunakan dan memastikannya. Para peserta yang mengikuti kem keusahawanan BIM Piaga dan bengkel kendalian Lifewire Brunei berpeluang menimba pengetahuan ke arah membantu memahami maksud untuk menjadi usahawan. Kem seumpamanya juga dapat memperluaskan pengetahuan dan kemahiran para peserta dalam meningkatkan bidang keusahawanan. Dayang Siti Farahiyah binti Haji Abdullah Tani Pegawai Pendidikan Institut Pendidikan Teknikal Brunei (IBTE) mengongsikan perkara itu ketika menyentuh mengenai tiga hari kem keusahawanan BIMPIAGA yang diadakan baru-baru ini. Kami amat berharap bahawa peserta-peserta dapat mencuburi bidang keusahawanan ini dan dapat menganggap keusahawanan sebagai pilihan pekerjaan yang berdaya maju. Selain dari itu, ianya amat diharapkan bahawa kisah kejayaan yang telah dikongsi pada hari terakhir oleh Majlis Perniagaan Bim Iaga dapat menjadi inspirasi bagi peserta-peserta untuk menjadi keusahawanan ataupun pengusahawanan yang berdaya dan dapat membantu dalam meningkatkan ekonomi di wilayah Bim Iaga. Kerajaan telah mengenakan langkah-langkah pengawalan yang lebih ketat Berikutan negara masih berdepan dengan penularan COVID-19, ikuti promo ini yang menerangkan apa yang boleh dan tidak boleh dilakukan semasa mengamalkan penjarakan fizikal. Hei Oyen, ke mana tu Oyen? Ketani telah pun diarahkan untuk mengamalkan penjarakan fizikal. Ini bermakna jika tidak ada keperluan penting, ترana tadi rumah. Inda berjumpa kawan Inda penting masa ni. Inda bermain bola bersama kawan Inda juga penting. Begitu juga sesi latihan tenis. Jika keluar rumah untuk membeli barang keperluan, cubalah untuk pergi seorang diri. Pakai sungkup muka dan pastikan penjarakan 2 meter dari orang lain. kami faham ianya susah, tetapi kami menyuruh semua orang di Brunei untuk kekal bersatu dan melakukan penjarakan fizikal demi melindungi diri, orang tersayang dan negara. Antarabangsa Ketua Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO, Tuan Tedros Adhanom Ghebreyesus, Memberi amaran, varian Omicron akan memberi kesan besar terhadap pandemik dengan lebih banyak kes baharu akan dilaporkan dari seluruh dunia. Menurut Jeprieses, varian itu kini dilaporkan di hampir 60 buah negara dan jumlah kes dijangka terus meningkat. Berucap kepada para wartawan semasa sidang media di Geneva, Jeprieses menyeru semua negara untuk meningkatkan lagi pengawasan. Ujian bagi virus berkenaan ketika data dari Selatan Afrika menyatakan varian baharu itu adalah lebih mudah menjangkiti semula individu. Dalam perkembangan lain, panel penasihat vaksin Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO mengesyorkan individu yang mengalami gangguan imun atau menerima vaksin yang tidak aktif untuk menerima suntikan dos penggalak COVID-19. Kebanyakan negara telah melancarkan suntikan penggalak dengan mensasarkan warga emas dan mereka yang mempunyai isu kesihatan akan tetapi bimbang mengenai varian Omicron dengan kadar vaksinasi yang membimbangkan di kebanyakan negara membangun WHO berkata dalam beberapa bulan kebelakangan memberikan dos utama perlu menjadi keutamaan sementara itu Kate O'Brien pengarah vaksin WHO dalam satu mesyuarat menekankan mengenai ketidaksamaan vaksin dan berkata sumbangan vaksin COVID-19 dengan jangka hayat yang agak singkat daripada negara-negara kaya telah menjadi masalah kepada program perkongsian dos COVAX. Um, not, um, really this. This not... Tindakan Britain untuk memperketatkan lagi sekatan bagi membendung penularan varian Omicron dijangka dapat mencegah perlunya bagi tindakan yang lebih lanjut pada kemudian hari. Setia Usaha Kesihatan Britain, Sajid Javed berkata, selepas Perdana Menteri Britain melaksanakan sekatan COVID-19 yang lebih ketat di England baru-baru ini. Di bawah sekatan itu, penduduk diarahkan untuk bekerja dari rumah, memakai sungkup muka di tempat-tempat awam dan menggunakan pas vaksin. Menurut Javed, varian Omicron lebih mudah berjangkit berbanding varian-varian lain dan dijangkakan sekurang-kurangnya 1 juta kes jangkitan di seluruh United Kingdom pada penghujung bulan ini, sekiranya kadar jangkitan yang cepat tersebut masih berlarutan. Pentadbiran Produk Perubatan Kebangsaan China (NMOA) memberi kelulusan cemas untuk permohonan pendaftaran dua ubat COVID-19, BRII196 dan BRII198. Ubat-ubatan tersebut adalah terapi gabungan antibodi penetral virus COVID-19 yang pertama diluluskan di China dengan hak harta intelek bebas. Kedua-dua ubat itu digunakan secara gabungan bagi merawat pesakit dewasa serta remaja berumur dari 12 hingga 17 tahun yang mempunyai simptom ringan dan sederhana. Persatuan ibu bapa di Korea Selatan melancarkan rapat bagi menentang mandat pas vaksin bagi kanak-kanak bertujuan membendung penularan jangkitan COVID-19 dalam kalangan remaja. Kerajaan setempat berkata mulai Februari tahun depan individu berumur 12 tahun ke atas dikehendaki menunjukkan pas vaksin untuk memasuki tempat-tempat awam. Mandat tersebut mencetuskan kemarahan dalam kalangan sesetengah ibu bapa yang membantah untuk memvaksinasi anak-anak mereka. Pegawai kesihatan berkata vaksin adalah bagi melindungi gejala-gejala teruk dan kesan sampingan dalam kalangan remaja adalah rendah berbanding golongan dewasa. Pasukan bomba di Australia terus bergelut untuk mengawal kebakaran belukar di Margaret River. Media setempat melaporkan amaran kecemasan dipertingkatkan dengan keadaan cuaca memburuk dijangka menguji usaha-usaha memadam kebakaran. Kebakaran itu telah meranapkan hampir 1,200 hektar tanah Bermula di Boranup, kira-kira 300 kilometer di selatan Perth, dilaporkan lebih dari 100 orang anggota bomba dikerahkan untuk memadam kebakaran dan pusat pemindahan didirikan di pusat rekreasi Margaret River. 60 orang pendatang diselamatkan di lautan Atlantik selepas bot mereka dipintas dan kemudian mereka dibawa menggunakan kapal pengawal pesisir Spanyol ke Pelabuhan Arganeguin di Grand Canaria. Pihak berkuasa setempat berkata kanak-kanak dan sekurang-kurangnya 10 orang wanita antara pendatang yang diselamatkan. Lebih dari 19,685,000 pendatang membuat cubaan pelayaran dari Barat Afrika ke Kepulauan Canary antara Januari hingga 30 November tahun ini. Menurut data kerajaan Sepanyol, lebih dari dua kali ganda dari jumlah tahun lalu. Seekor ikan paus bongkok ditemui terdampar di kawasan pantai Cape Town dengan punca kematian masih belum diketahui. Wakil Pengurusan Alam Sekitar Cape Town memberitahu Reuters, punca kematian mamalia tersebut berkemungkinan berkaitan dengan kekurangan zat makanan. Tambahnya, mamalia sepanjang 7.8 meter itu adalah salah seekor dari kumpulan ikan paus bungkuk yang kelihatan di luar pesisir pantai Atlantik dalam beberapa hari kebelakangan. Sukan, dua lagi perlawanan dalam kumpulan B berlangsung dalam saingan Piala Suzuki AFF. Petang kemarin, Malaysia menundukkan Laos 4-0, sementara malam tadi Indonesia menang 4-2 ke atas Kemboja. Liga juara-juara Eropah pula diteruskan awal pagi tadi dengan menyaksikan satu perlawanan dalam kumpulan F Atlanta yang menerima kunjungan Villarreal tewas 2-3. Sementara itu, dalam perkembangan Liga Eropa, 16 perlawanan peringkat kumpulan berlangsung awal pagi tadi. Dalam kumpulan A, Lyon seri satu sama dengan Rangers dan Sparta Prague menundukkan Brain B F 2-0. Manakala dalam kumpulan B pula Real Sociedad menang 3-0 ke atas PSV Eindhoven dan Sturm Grass berkongsi satu mata dengan Monaco setelah seri satu sama. Bagi perlawanan kumpulan C, Legia Warsaw tewas 0-1 kepada Spartak Moscow dan Napoli menang tipis 3-2 ke atas Leicester City. Sementara dalam kumpulan D, Fenerbahce seri satu sama dengan Antwerp Frankfurt dan Royal Antwerp mengalahkan Olympiakos 1-0. Dalam kumpulan E, Lazio seri kosong sama dengan Galatasaray dan Marseille menundukkan lokomotif Moskow 1-0. Manakala dalam kumpulan F, Ludogorets Razgrad seri tanpa jaringan dengan FC Midtjylland dan AC Braga juga seri satu sama dengan FK Sri Vena Zevezeda. Bagi perlawanan kumpulan G, Celtic menang 3-2 ke atas Real Betis dan Ferenc Sivarov menundukkan Bayer Leverkusen 1-0. Dalam kumpulan H pula, geng tewas 0-1 kepada Rapid Wien dan West Ham United juga kalah 0-1 kepada Dynamo Zagreb. Dengan bahan-bahan berita itu tadi, Berita Pagi berakhir di sini. Kita kembali bersama rakan-rakan penyampai Rampai Pagi untuk membawakan bahan-bahan menarik seterusnya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.